Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Haziq Darwish dan saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Dato Ismail dan saya wakil dari kumpulan Vortex. Dan ini ahli kumpulan saya. Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Dato Ismail ini dibuka pada tahun 1985 dan memiliki pelajar seramai 690 orang pelajar dan 60 orang guru. Sekolah ini terletak di Jalan Pengkalan TUDM Gong Kedak, Pasir Putih, Kelantan. Kenapa ni Amin? Buku saya banyak sangat lah. Bawa saya pun dah penuh. Tengok ni. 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 Macam mana ni sekarang? Saya ada satu idea yang boleh menyelesaikan masalah anda. Macam mana tu? Kita boleh membuat rak buku yang menyimpan buku yang berselerak atas meja. Mungkin hal ini boleh menyelesaikan masalah anda. Jom ikut saya. Masalah yang dihadapi ialah buku terlalu banyak sehingga tidak cukup ruang, perlu letak buku dalam rak lain, sukar untuk belajar akibat buku terlalu banyak di atas meja. Penyelesaian masalahnya ialah tidak menampakkan meja penuh dengan buku, mudah dicabut ketika peperiksaan dan meja kelihatan luas dan tersusun. Bahan-bahan yang diperlukan seperti gambar tersebut. Ini ialah gambaran rak meja tersebut. Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado.